The cabinet has decided to resume the second phase of the Klang Valley double track KVDT in a project secured by Dhaya Maju LTAT Sendirian Berhad in a meeting on July 5th. The company, with a new contract costing 4.475 billion ringgit, which is a reduction of 789.75 million ringgit, 15% from its original cost of 5.2 billion ringgit. Dan objektif utama kita ialah mengurangkan kos. Dalam proses rundingan ini, maka kita melihat bahawa syarikat tersebut telah pun memberikan tawaran untuk mengurangkan kos sebanyak 15%, iaitu pengurangan ataupun penjimatan lebih 700 juta ringgit. Dan kita mengambil pendekatan yang sama. Kita merundingkan semula projek ECRL, kita merundingkan projek MRT, merundingkan projek LRT 3 dan sebagainya. Atas semangat yang sama, kita memberikan peluang kepada syarikat ini untuk kita merundingkan semula dan mereka berjanji ataupun mereka bersetuju untuk mengurangkan kos. Dan atas semangat itulah pihak Jemaah Menteri Kabinet telah memutuskan supaya kita memberikan peluang sekali lagi kepada syarikat ini untuk meneruskan projek ini. Loke added that the cost was lowered without dismissing the critical aspects of the project, such as flood mitigation. The second phase of the KVDT will be constructed and paid by the government over 7 years. At the same time, Loke said the government has placed many mechanisms and safeguards to ensure that the appointed contractor would complete the project.